Ini bandar bersejarah Edinburgh lagi obah lagi lagi cantik daripada London lah. Sebab sini bandar bersejarah, semua barang-barang dia kan semua zaman yang dulu-dulu lama-lama. Sekarang kita pergi makan. Kita pergi cari tempat halal lagi ya. Bukan itu dekat luar. Pasti dia. Ini kedai dia dah sampai, Toastic Noodle Bar. Yang ni halal lah. So ni makanan kita pilih ya. Only £5.99. Kalau 2 topping ataupun medium is £6.99. Kalau large is £7.99. So kita akan cuba rasa macam mana makanan ni.
tu. Alat. Kat sini okey kan, dia tak macam dengan London kan, dalam kawasan kawasan dengan sini jarang semua di lake je kan. Oh. Kalau London tu ayo macam Perth lah. Oh. Macam tak tahu macam mana kata. Tutup. Nak tutup kalau taman dia. Biasa lah. This time, I don't tutup. Tutup biasa pun tepi. Biasa pun tepi. Kebangun awal pagi, I don't care. Ada kira kan bangun awal, pukul 7 lebih dah bangun lah. Lepaman tutup, ni nak pergi malam. Ah, ni kat Australia ni. Macam kat Australia, Perth. Dia apa? Perth. Kan kita kira sampai atas je lah. Ha? Atas aja tu, atas kan aku. Boleh lah. Malam ni ada yang sama. Saya tak sejuk lah. Oh, tak sejuk sangat lah. Saya kaki saya pun okey. Panas lah. Okey lah sayang. Tapi lah sejuk sangat. Dia pada taman tu nampak istana tu cantik daripada bawah. Is the pacing a more than ni nampak? Oh, cantik. Nah, ni castle saya. Istana. Apa Edinburgh Castle? Edinburgh Castle. Yeah. Ini istana. Wow. Cantik.
Smith. And then come to what?